keputusan di Sarawak, DAP keluar daripada pakatan, dan di Sabah PKR dan DAP membuat keputusan untuk mengeluarkan PAS daripada pakatan. Dia berbeza lah. Dia keluarkan dan dia keluar, berbeza. Cuma kita tidak ada keputusan rasmi lagi. Kita pun tidak bincang pun perkara ni. Tapi insyaAllah mungkin dalam mesyuarat pakatan nanti kita minta supaya perkara ini dibawa dalam mesyuarat presiden lah. Sebab saya difahamkan Sabah dan Sarawak, DAP sebut mereka ada kuasa otonomi. Saya tak pastilah apa maksud otonomi tu. Hanya mereka boleh buat keputusan tanpa merujuk kepada DAP pusat. Jadi setakat ini kita tidak ada apa-apa tindakan lah. Dan dari segi sudut PAS sendiri pun kita menerima keputusan itu, dan kita minta supaya dibincang dalam Majlis Presiden Pakatan Rakyat. PAS wilayah dah putuskan hubungan kan? Belum. Kita tak ada putuskan dengan siapa. Hari ini ada announcement? Tak ada ke? Kita tidak memutuskan siapa. PAS tidak akan keluar daripada pakatan. Kita tidak akan keluar. Dan kalau dikeluarkan tu, tu kisah lain lah, kisah lain. Tapi kita tidak akan keluar daripada pakatan kerana kita percaya kepada perjuangan PAS untuk membela semua masyarakat. Okay. Terima kasih. Terima kasih.